What's up, geng? Selamat pagi. Oh, rimas pakai benda ni. Lama tak bersiaran lah sebenarnya. Tak sempat satu hal. Apa lagi ya? Alasan tak sempat lah. Senang cerita. Nak rakam, nak edit. Edit dengan susah tu sebenarnya. Ambil masa yang sangat-sangat lama lah. So, selamat pagi. Hari ni 8 hari bulan 7, hari Rabu. Ada management meeting dekat office on the way. Nak pergi meeting daripada rumah. Meeting pukul 10.30. Sekarang lagi 10 minit pukul 9. Kita pergi awal lah, kita boleh makan dulu eh. So, hari ni saya nak bawa korang pusing-pusing satu office. Kita kenal management team Azmi Co Agency Sdn Bhd. Okay? So, check it out. Nak pergi dah. Okay? Bye. Murah aku rasa nak pergi banyak. Ada dia tak masuk ni. Tak kena beli dia punya mic lah biasa. Ada sikit macam ni? Tak ada sikit. Adapter dia. Ada. Surah dia tak ada. Tak pegang dia ni. Sudah order. Sudah order. Ini 1080 60 FPS. Yes. Kilo 2 lebih kecil kan? Ya. Kilo 2. Ah, itu dah berakhir. Mengelabar lain macam. Sarapan dengan bos dulu. Sarapan tak sempat nak ambil. Dah habis makan. Suasana di ya apa ni? Kafe utama, utama kafe. Ibrahim maju eh. Utama kafe. So bos kita ni nak beli juga sebenarnya, nak beli gimbal kamera ni, gimbal mini ni. Tapi anak buah dia beli dulu. Kenapa? Duk sebi. Dia macam beli rumah juga lah. Duk sebi rumah banyak sangat. Nak buka puasi. Jadi nak buka puasi tu. Dia yang pening tu, dia tak sanggup dah lebih. Fikir pasal kamera. Lala tak beli. Ya, tu lah. Macam beli rumah. Ya. Tengok rumah macam-macam rumah. Sampai 10-20 biji rumah. Banyak lagi. Pagi yang buat. So guys, hari ni kita pergi touring jap dekat Azmi Co punya office. Cik Lee, hai. Welcome to Azmi Co. Our admin here. Hai Kak Long. Hai. Sihat ke? Sihat. Kak Long buat? Tak okey. Tadi tak okey? Kenapa? Serius lah? Oh, ini. Oh, patutlah ada ni. What a day. So, sorry? Amboi kat tu. Tentang-tentang depan kamera cakap orang putih tu. Padahal jauh. So, ini bilik apa eh? Bilik meeting for our client.
semua lah. Okey lah, boleh lah. Untuk meeting ke interview ke, kita study. Our admin, Kak Long, kenakan sikit poli-poli lah. Satu lagi admin, Oh, admin. Ya, yeah, betul. So, ini bilik admin, Kak Syah, dekat atas. Ada satu bilik sembahyang lelaki. Rekom. So, ni bilik motor entertainment room. Okay. Adalah bilik sembahyang, boleh rehat. Santai-santai. Okay. Tu bilik. Eh, bos ni bilik lah. Bos lah. Ada lah. Ah, ini kita punya boy. Pilih. Ah, apa? Okey lah, pilih. Pilih bos, tower manager. Tower manager. Hit off. Pilih. Saksit. So, it's our office. Ada beberapa PC penggunaan bersama. Just nice. Belajar. Sudah, sudah santai. Nombor, oh, nombor telefon tak boleh. Bahaya. Inilah tempat saya menimba ilmu dan bekerja. Nak naik dah ke? Belum kan? So, ini bilik server. Tak ada datang, tak ada masuk lah bilik server. Ini surau. Surau untuk perempuan. Ini ada meja pingpong. Tapi tak ada yang main. Pantry. Ada kau. Toilet. Lelaki dan perempuan. Untuk grooming. Macam itu. Hari ni ada meeting dekat tingkat atas. Ni tingkat 3. Meeting kita dekat tingkat 4. Nanti saya buat. Apa lagi Kak Lo? Kak Lo ni mencicik. Aduh, selalu juga bergurau senda dengan Kak Lo. Kak Lo jangan sakit hati, jangan terasa hati tau. Ya ke? Okay guys. Apa je ada? Ni kita punya toffee coklat. Coklat je. Okay, Fahmi. Coklat je ke coklat pun? Salah lah, sorry. Kita ulang balik. Kita ulang balik. Ini kita punya buah. Coklat bus. Okay, Cik Zuan. Yang ni toke dai rambut. Okey, makan coklat. Okey, Fahmi. Azmi Co, and then untuk kita dekat atas, dia
nanti nantikan video yang lain pula lepas ni, insyaAllah. So, itu je. Terima kasih kerana menonton. Tekan, jangan lupa tekan butang like, komen kalau boleh, dan subscribe. Okay? Nantikan video-video lain daripada saya, insyaAllah. Okay guys, thank you kerana menonton. Bye. Assalamualaikum.